Halo Sobat Komando yang kentutnya saja wangi dan keluar duit. Syarikat Pertahanan Turki FNSS Savunma Sistem Leri dan DRB Hitkom Defense Technologies atau DEFTEH melihat peluang untuk membekalkan sehingga 88 buah kendaraan perisai PAS 6x6 dan 136 kendaraan PAS 4x4 kepada Tentara Darat Malaysia, Bos. Pastinya kabar ini cukup untuk membersihkan telinganya Pak Bambang pakai linggis karena pura-pura tidak bisa mendengar keluhan para orang-orang kecil seperti kita, Bos, untuk meminta bantuan. Menurut portal pertahanan antarbangsa Geniscom, ia menjangkakan kontrak bagi perolehan kendaraan berperisai dalam varian 6x6 atau 4x4 bakal ditandatangani pada tahun depan. Sekiranya ia memenuhi kehendak Tentara Darat Malaysia dan terdapat peruntukan daripada kerajaan untuk perolehan kendaraan itu. Pegawai-pegawai kanan kedua-dua syarikat itu memberitahu portal terbabit bahwa kedua-dua kendaraan perisai itu telah menjalani ujian di Turki. Bagaimanapun, ujian mobility kendaraan berperisai terbabit akan disambung di Malaysia pada April ini, kata pegawai kedua-dua syarikat itu. Kedua-dua kendaraan berperisai itu, yaitu PAS 6x6 dan PAS 4x4, ditawarkan kepada Angkatan Tentera Malaysia atau ATM untuk menggantikan kendaraan perisai Condor 4x4 buatan Jerman dan Jeep Mas 6x6 buatan Belgium yang telah usang. Pada pameran Defense Service Asia 2022 yang berakhir baru-baru ini, kedua-dua syarikat telah memamerkan kendaraan perisai PAS 6x6 yang dilengkapi dengan sancak Remote Control Weapon Station atau RCWS 12,7mm di bot syarikat DEFTEH, Bos. Manakala di bot syarikat FNSS pula, ia memamerkan kendaraan perisai 4x4 yang dilengkapi dengan sistem pelancar peluru berpandu anti kereta kebal. Bagaimanapun, pegawai-pegawai syarikat menegaskan kepada Genes bahwa konfigurasi sistem pertahanan yang bakal dilengkapi pada kendaraan PAS 4x4 dan PAS 6x6 untuk ditawarkan kepada Tentara Darat masih belum diputuskan. Sementara itu, menurut Genes, DEFTEH dijangka menyelesaikan penghantaran kendaraan berperisai Gempita 8x8 kepada Tentara Darat Malaysia pada penghujung tahun ini, Bos. Maklumat daripada industri pertahanan tempatan mengatakan Kementerian Pertahanan bakal membuka tender pada tahun ini atau tahun depan untuk membekal sebuah kendaraan perisai 4x4 dan 6x6 kepada Tentara Darat Malaysia yang tentunya harus bukan kaleng-kaleng, Bos. Cakap-cakap mengenai tender itu telah menarik perhatian beberapa syarikat dalam dan luar negara yang telah menyatakan hasrat dan minat mereka untuk menyertainya, antaranya daripada syarikat Hyundai Rotem daripada Korea Selatan dan lain-lain. Bagaimana menurut Anda, Sobat Komando? Salam Komando, Bos. Sweating, I never back up, I don't miss a thing, I'll regret it, I'm always learning, you could call me academic, I'm always working, never been apathetic, that energy is like a poison, needs a man, a septic.